wabarakatuh. Umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون احسنه امين يا رب العالمين. Alhamdulillah, kita sudah bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini Allah rezekikan kita bertemu kembali. Setelah saya rasa last sejak kaki dekat sini tuan-tuan sekalian 2 tahun lepas. Jadi tuan-tuan sekalian, alhamdulillah, lepas tu kita sambung dengan online kan. Jadi kita tuan-tuan sekalian jumpa dengan saya di online. Maka hari ini tuan-tuan sekalian kita akan sambung secara fizikal kembali dan dimaklumkan secara hybrid lah. So ada juga yang di sini lah. Cuma dimaklumkan katanya minggu lepas ramai datang, tetapi ustaz yang tak jadi nak main. Tapi hari ini ustaz datang, tertukar pula jadinya. Jadi tuan-tuan sekalian tak apa, alatnya saya dimaklumkan ada yang sedang menonton di Zoom. So tak apa, masalah kita mempunyai peserta yang ramai sebenarnya. Okay, jadi tuan-tuan sekalian, alhamdulillah sangat-sangat bersyukur pada Allah. Kita pada hari ini tuan-tuan sekalian, Allah rezekikan banyak perkara sebenarnya dalam satu hari, dalam satu pagi yang sama. Kita satu dihidupkan oleh Allah kembali setelah kita menghadapi kematian kecil di malam hari tuan-tuan sekalian. Satu, Allah hidupkan kita kembali subuh tadi, kan? Yang kedua tuan-tuan sekalian, lepas kita dapat menghidupkan hari pagi kita dengan subuh, Allah hidupkan lagi kita punya pagi dengan Allah takdirkan, dipermudahkan urusan kita untuk hadir kelas Quran. Ini kelas Quran. Ini adalah petanda Allah Subhanahu Wa Taala sangat sayangkan hamba-hambanya sebenarnya. Kan kita kerap kali bertanyakan Allah sayang ke tidak saya, Allah sayang ke tidak saya. Maka bila Allah mudahkan urusan untuk kita nak belajar Quran tuan-tuan sekalian, kita ada masa Allah bagi kelapangan masa pada kita untuk nak belajar Quran, itu tanda Allah sayang kat kita sebenarnya. Kenapa saya gunakan istilah sayang? Kenapa dikatakan ada masa dengan Quran ni Allah sangat sayang pada hamba-hamba? Kenapa? Sebab tuan-tuan sekalian, dalam Al-Quran, bila Allah sebut tentang mengajarkan Al-Quran kepada manusia, sebelum cerita pasal mengajar Quran pada manusia, Allah letakkan namanya sebelum, iaitulah Ar-Rahman. Betul tak? Allah sebut untuk kita belajar Al-Quran. Jadi tuan-tuan sekalian, hari bertambah-tambah sayang Allah kepada hamba-hamba. So bila Allah sayang kepada kita, tuan-tuan sekalian, hati kita ni Allah akan lapang. Kan? So Allah sayang dekat Nabi Muhammad kan? So Allah bagi apa nikmat yang besar kepada Nabi Muhammad? Alam nashrah laka sadrak. Dada Nabi, jiwa Nabi jadi lapang. Dan Quran pun bagi tahu kalau kita tadabbur ni, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfal. Hati tak akan terkunci, hati akan jadi lapang. Mudah-mudahan kita adalah hamba-hamba Allah yang Allah berikan kelapangan jiwa dan hati, insya-Allah. Baik tuan-tuan sekalian, tak perlu kita panjangkan mukadimah sebab kita percaya dekat online pun tengah tak sabar menanti apa sambungan daripada siri tadabbur surah Yasin kita yang terakhir pada 2 bulan lepas. Saya tak dapat silap saya. Terus 2 bulan lepas ke bulan? Akhirnya 2 bulan lepas. Sebab bulan Disember kita bercuti kan. Jadi kita last 2 bulan lepas tuan-tuan sekalian, kita tak silap saya dalam catatan saya tuan-tuan sekalian boleh sahkan yang siapa yang follow sebelum ini. Seingat saya kita sampai ayat ke-32 sebelum kita. Maka hari ini kita akan sambung pada ayat yang ke-33. Saya tak nampak pula komen-komen di Zoom. Pasal kita boleh tengok komen dekat Zoom tak? Jadi kita kena boleh tengoklah. Betul tak tuan-tuan sekalian? Yang hadir dalam kuliah online saya sebelum ni, kita sampai ayat 33 kan? Kita sampai ayat 32, hari ini ayat yang ke-33. Betul? Kan? Ada yang boleh sahkan? Sebab kita dah habis dah babak lelaki daripada hujung kota, betul?
Kita dah bincang dah tuan-tuan sekalian babak mengenai ibrah daripada belakang. Bila Allah sebut tentang ada cerita 3 orang rasul dan lelaki daripada ujung kota, yang tu kita dah bincang. Hari ini kita nak masuk fasa yang baru sebab dalam surah Yasin ada 6 fasa, ada 6 kembara. Maka hari ini kita nak masuk fasa yang ketiga. Fasa 1 dah dibincang. Fasa 2 pun dah dibincang. Hari ini kita nak masuk fasa baru, fasa yang ketiga, iaitu ibarah daripada depan. Okay, kita dah ada atas Al-Quran, kita dah ada belakang sejarah. Yang ketiga dan depan itu merujuk kepada apa? Fenomena-fenomena alam ataupun kita kata sebagai alam sekeliling. Itu adalah babak yang ketiga. So bila babak yang ketiga ni tuan-tuan sekalian, kita akan jumpa bermula daripada ayat yang ke-33 tuan-tuan sekalian. Okay? So seperti biasa kita mulakan dengan isti'adah. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat ke-33 tuan-tuan sekalian. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Okay, terjemahannya adalah dan dalil yang terang untuk mereka memahami kekuasaan dan kemurahan kami ialah bumi yang mati kami hidupkan dia serta kami keluarkan daripadanya biji-bijian, maka daripada biji-bijian itu mereka makan. Maksudnya tuan-tuan sekalian, ayat ke-33 ini adalah kesinambungan daripada cerita sebelum. Cerita sebelum ni Allah tarik perhatian kita, antara sumber petunjuk itu sendiri adalah cerita-cerita umam as-sabiqah ataupun cerita-cerita orang-orang terdahulu. Kan? Dalam Quran kan ada kisah-kisah Nabi, ada kisah-kisah orang soleh, kan? Ada kisah-kisah orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada kisah-kisah dalam Al-Quran. Kan? Boleh kita interaksi. Kan? Ada kisah-kisah dalam Al-Quran tuan-tuan sendiri. Jadi, kisah-kisah dalam Quran ini Allah hadirkan kepada manusia bukan semata-mata untuk kita tahu story, cerita. Sebab Quran punya level tuan-tuan sekalian, dia tak sama dengan kitab sejarah ataupun buku-buku sejarah. Kalau buku sejarah, kita baca cerita ataupun sejarah, tujuannya adalah untuk kita ingat cerita. Sebab tu dalam buku sejarah kan dia akan sangat menitik beratkan isu apa tuan-tuan sekalian? Isu apa? Tarikh, isu nama yang terlibat, di manakah lokasi, betul tak betul? Dia sangat menitik beratkan perkara tersebut. Kan? Tetapi Al-Quran, ada tak cerita yang Allah tak cerita siapakah watak, nama watak tersebut? Ada ke tak ada? Ada. Allah cuma sebut ada watak tapi tak sebut nama watak. Ada tak cerita yang Allah tak sebut nama tempat? Ada kan? Ada tak cerita yang Allah tak sebut bilakah tarikh berlaku situasi ataupun peristiwa tersebut? Ada kan? Sebab Allah nak bagi tahu kat kita tuan-tuan sekalian, nilai sejarah ataupun cerita dalam Quran ini bukan semata-mata kamu tahu cerita. Tapi yang lebih besar daripada itu adalah apa pengajaran yang kamu ambil daripada cerita tu. Kan? Kita mungkin boleh ingat data macam-macam tentang sejarah, tetapi apa pengajaran kita ambil? Kan? Sebab tu tuan-tuan sekalian hari ini, bila masuk je kat sekolah menengah, kan kita belajar sejarah dah. Kan ada subjek sejarah. Berapa ramai tuan-tuan sekalian yang suka dan sangat berminat dengan subjek sejarah? Ramai kan? Ada tu ada. Antaranya adalah ayah saya. Ayah saya tuan-tuan sekalian memang sangat meminati subjek sejarah. Dia kata dulu, kami ini bila kita masuk sekolah menengah, ini antara benda yang selalu diperdengarkan kepada kami. So kalau kata anak-anak dia punya subjek sejarah tu tak berapa nak perform, maka ayah saya akan ulang cerita. Ayah dulu dia akan sebut lah. Dia akan sebut lah, dia kata sangat cemerlang, sangat meminati subjek sejarah, tak pernah jatuh daripada ini setiap masa subjek sejarah. Ayah saya dulu. Kan? Tapi nak kata, kenapa kita rasa tak berminat? Kenapa kita rasa macam kurang? Sebab kita dilambatkan dengan nak hafal fakta semata-mata. Tapi tak tahu apa nilai yang kita ambil. Kan? Apa nilai yang kita ambil? Sebab itu, dalam banyak-banyak sejarah, apa sejarah yang paling kita ingat sekali tuan-tuan sekalian? Sejarah kemerdekaan, betul? Betul tak betul? Kenapa? Sebab kita di sana, di samping kita diterapkan dengan, okey, bilakah tarikh berlakunya peristiwa sejarah ini? Siapakah watak-watak terlibat? Tapi kita sentiasa juga diterapkan nilai apakah makna kemerdekaan, betul? Sebab tu dalam banyak-banyak sejarah, inilah sejarah yang paling dekat kat kepala kita pada hari ini. Yang kita belajar dekat sekolah menengah. Sebab kita berada dalam nilai tersebut. Maka Allah tahu inilah benda yang paling berkesan untuk manusia. Sejarah bukan sekadar diketahui dari sudut ceritanya, tetapi lebih besar daripada itu adalah apa pengajaran dan nilai yang kita bawa balik daripada cerita tersebut. Sebab itulah cerita sebelum ni, Allah bawa nilai saja.
iaitu tentang adanya peristiwa orang-orang yang berdakwah tak pergi tolak. Kita ni baru seorang, bukan Rasul, bukan Nabi. Tiba-tiba kita ni orang biasa berdakwah, orang tolak, kita nak give up. Kita nak putus asa dah. Zaman dulu tuan-puan sekalian, bukan seorang Nabi. 3 orang Nabi bergabung kepada tuan-puan sekalian, berdakwah kat satu tempat, kena tolak mentah-mentah tuan-puan sekalian. Dalam 3 kepala Rasul bergabung, berdakwah kat satu kawasan, yang beriman berapa orang tuan-puan sekalian? 1 orang saja. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Seorang saja yang beriman. Maka tuan-puan sekalian, rupa-rupanya ada di sana sejarah itu berfungsi untuk memberikan kita semua petunjuk. Itu adalah nilai sejarah yang ada dalam Quran. Dia akan bagi kita petunjuk dan pengajaran ataupun nilai lah. Bagi saya nilai, value. Dia fokus kepada value. Lalu tuan-puan sekalian, ada manusia bila mana Allah bagi pendekatan sebegini, patutnya mereka mendapat petunjuk, mereka mendapat sesuatu daripada sejarah, tapi ada tak tuan-puan sekalian, masih lagi orang bermusuh dengan sejarah? Akan ada tak orang-orang sebegini? Masih akan ada kan? Punya efektif Allah bawa cerita sejarah dalam Al-Quran, tapi tak dapat dan nafi tuan-puan sekalian, masih akan ada lagi manusia yang akan memilih, tak nak ambil beratlah cerita pasal sejarah ni. Saya rasa macam cerita Ashabul Kahfi ni tak ada kaitan dengan saya lah. Saya bukannya pendakwah, saya bukannya orang-orang yang betul-betul nak pertahankan agama dan akidah. Cukuplah saja dia baik, Ustaz, digerak. Jadi tuan-puan sekalian, dia mungkin rasa macam cerita ni tak ada kaitan dengan saya. So dia akan memilih untuk menolak ke tepi cerita-cerita sejarah. Dia tak ambil perhatian. Maka Allah kata tak apa. Kalau kamu rasa sejarah itu menyukarkan kamu untuk mendapat petunjuk, aku sediakan satu lagi sumber petunjuk, namanya adalah alam sekeliling kita. Gitu. So saya nak menjawab, kenapa saya nak bawa benda ni tuan-puan sekalian? Supaya apa? Supaya kita nampak Allah tidak terputus pengisian ataupun berubah topik secara tiba-tiba. Betul tak betul tuan-puan sekalian? Kalau kita fokus pada ayat sebelum ayat 33, kita nampak Allah cerita pasal sejarah, pengajaran sejarah. Kan? Tiba-tiba Allah masuk pasal fenomena alam. Tiba-tiba Allah masuk pasal alam sekeliling kita tuan-puan sekalian. Tak terasa macam shift of topic, perubahan topik secara tiba-tiba. Dan biasanya perubahan topik secara tiba-tiba ni tuan-puan sekalian adalah petanda yang negatif, bukan petanda yang positif. Betul tak betul? Contohlah tuan-puan sekalian panggil seorang penceramah, tiba-tiba topik dia adalah cerita pasal, contoh, apa topik? Apa? Topik politik. Panggil penceramah, panggil topik politik. Katalah kita meraihkan, katanya topik politik sebagai contoh. Tiba-tiba tuan-puan sekalian, sila kita katakanlah topik fiqh, kita ambil politik. Topik yang patut dibincangkan adalah isu fiqh. Tapi tiba-tiba tuan-puan sekalian dia kona kot lain. Nah, biasanya bila beralih topik, ini petanda yang tak bagus. Ini petanda yang tak berapa nak positif lah kita katakan tuan-puan sekalian. Melainkan kalau perkara yang dikona tu ada kaitan dengan topik yang asal. Kan? Tapi kadang-kadang tak ada topik, tak ada kaitan langsung. Sama juga sejarah dengan alam sekeliling. Ada kaitan tu. Sepintah lalu kita tengok. Macam tak ada kaitan. Tapi tuan-puan sekalian, tujuan saya bawa cerita tadi dengan saya bawa ayat 33 ni tuan-puan sekalian, supaya kita nampak, ada kaitan. Sebab ada manusia dengan sejarah dia masih lagi tak nak ambil petunjuk daripada sejarah. Maka Allah kata, is okay, ada pilihan yang ketiga. Iaitulah alam sekeliling kita. Mudah-mudahan topik ini, kamu rasa mudah untuk mengambil petunjuk daripadanya. Nampak tak? So, ini petanda Allah Subhanahu Wa Taala itu bersifat dengan Al-Hakim. Betul tak betul? Kan saya pernah terjemahkan kan, bila Allah sebut Al-Quranil Hakim pada ayat kedua, Al-Hakim ni ada 3 maksud. Pertama, Al-Hakim, bahawasanya Quran itu mempunyai hukum hakam yang sangat hebat. Hakim hukum, kan? Ada hukum hakam. Dan Allah sebut Al-Quranil Hakim juga. Yang kedua adalah demi Al-Quran yang mempunyai hikmah. Itu maksud Al-Hakim yang kedua. Satu, Al-Quran yang ada hukum hakam. Yang kedua adalah Al-Quran yang mengandungi hikmah. Itu tafsiran yang kedua. Dan yang ketiga, tuan-puan sekalian, Al-Quran itu disumpah oleh Allah, wal-Quran Hakim, demi Al-Quran yang terjahit di antara satu sama lain. Itu poin ketiga. Yang itulah namanya adalah Al-Ihkam. So, maksud Al-Hakim ada 3, hukum, hikmah, ihkam. Sudah? Hukum, hikmah, ihkam. Hukum hakam, hikmah, dan juga adalah terjahit di antara satu sama lain. Okay, saya nak ambil poin kedua tu, hikmah. So, tanda Allah berhikmah, ada orang Quran dia rasa macam susah, dia ada pilihan kedua, sejarah.
Kalau dia rasa sejarah susah, dia ada pilihan ketiga, alam sekeliling. Itu dia punya keterkaitan di antara topik-topik yang dibangkitkan dalam surah Yasin. So terjawablah sudah tuan-tuan sekalian, maksudnya Allah tidak mengubah topik. Allah cuma memberi peluang untuk manusia memilih topik mana yang kamu rasa ngam untuk kamu ambil petunjuk. Dan tuan-tuan sekalian, saya nak tanya, sebelum saya bincang topik pasal alam sekeliling ini, kalau saya bagi pilihan tuan-tuan sekalian, 3, Quran, sejarah, alam sekeliling. Bagi tuan-tuan sekalian, topik mana yang paling senang untuk tuan-tuan sekalian dapat petunjuk daripada? Kalau tuan-tuan sekalian diberikan pilihan, ada 3 subjek, 3 modul. Surah tuan-tuan sekalian rasa topik mana yang memudahkan tuan-tuan sekalian untuk mendapat petunjuk daripadanya? Alam sekeliling. Alam sekeliling. Kenapa? Sebab dia dekat dengan kita dan dia sentiasa berada setiap masa dengan kita, betul? Al-Quran kadang-kadang kita kena buka dulu, ada masa yang khusus. Kita duduk sekejap, masa tu kita buka, kita dapat. Baru kita dapat apa yang kita nak baca. Okey. Baru kita dapat apa kita nak baca, betul tak betul? Ya. Tapi alam sekeliling kita tuan-tuan sekalian, the moment kita tutup Quran tu, kita pergi berjalan dekat Bagi Sentral, kan? Kita berjalan lagi kat mana tuan-tuan sekalian? Kat sini mana tempat menarik? Ibu Mall menarik. Katakanlah tuan-tuan sekalian. Jalan kat Ibu Mall ke mana-mana tempat kita pergi tuan-tuan sekalian, semua di sana tempat kita pergi tu, semuanya ada alam sekeliling yang kita boleh ambil pengajaran daripada. Kan? So sebab itulah tuan-tuan sekalian, betul, alam sekeliling ni adalah topik yang paling simple, paling mudah untuk manusia dapatkan petunjuk daripada. Sebab apa? Sebab kita just kena buka mata je untuk nak dapatkan petunjuk daripada alam sekeliling. Kan? Untuk Quran kadang-kadang kita kena ada tafakkur, kita kena ada tadabbur, kita ada proses dia. Tapi untuk alam sekeliling, just buka mata dan buka mata hati, insya-Allah dapatlah kita petunjuk daripada alam sekeliling. Jom kita tengok tuan-tuan sekalian ayat 33. Okay, Allah sebut apa tuan-tuan sekalian tadi? Kita baca terjemahannya. First kali ayat 33 ni dimulakan dengan wa ayatul lahu. Wa ayatul lahu. Ayat tu tuan-tuan sekalian bermaksud apa? Ayat tu bukan maksudnya ayat-ayat Quran, tapi ayat ni bermaksud tanda. Ayat ni bermaksud tanda. Ayat ni maksudnya tanda-tanda apa? Tanda-tanda kekuasaan Allah. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan sekalian. Mikrofon untuk live tu kena letak hadakan kepada mulut Ustaz. Sekarang mikrofon menghadap ke bawah. Okey. Rasanya sebab dia test kan, ada orang dekat Facebook, dekat Zoom. Okey, so far so good. Tuan Haji Mazlan kita tu. Okey, sekarang dengar tak? Semua. Saya letakkan dekat betul kat bawah. Kita tak dengar lagi. Okey. Jadi tuan-tuan sekalian, wa ayatul lahu, maksudnya di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, kata Allah ini mampu menjadikan sesuatu yang asalnya maitah, mati, ahyainaha, Allah hidupkan kembali. So apakah yang mati dalam ayat ini tuan-tuan sekalian? Allah kata al-ardul maitah. Bumi ni kata Allah asalnya mati. Apa maksud mati dalam ayat ini? Bumi yang mati. Maksudnya bumi itu asalnya tandus, tidak ada hidupan. Hanya yang ada hanya turab, hanya tanah. Tapi tidak ada sebarang creatures, sebarang kehidupan yang ada dekat bumi pada asalnya. Maksudnya tandus, tak ada apa-apa kehidupan. So asalnya bumi ini mati, itulah maknanya tuan-tuan sekalian, tidak ada sebarang kehidupan yang ada pada waktu itu. Itu asalnya bumi itu tandus saja. Tapi disebabkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah kata ahyainah. Allah hidupkan yang asalnya bumi mati jadi hidup dengan adanya tumbuh-tumbuhan. Dan tuan-tuan sekalian, yang Allah kata Allah hidupkan daripada tanah yang mati itu tadi, Allah tak sebut lagi tentang pupuk. Tapi Allah sebut terlebih dahulu tentang apa? Wa akhrajna minha habban. Allah sebut terlebih dahulu dengan habban. Apa makna habban? Biji benih. So maksudnya bila Allah hidupkan tuan-tuan sekalian, Allah hidupkan dengan permulaannya biji benih. Biji benih. Tuan-tuan sekalian, saya nak tanya, Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa ke tidak kalau nak jadikan pupuk tu sekelip mata?
Tak perlu nak lalu proses daripada biji benih, tumbuh akar dulu, tumbuh tunas dulu. Boleh tak Allah jadikan sesuatu benda secara tiba-tiba dan kun fayakun saja? Boleh tak boleh? Kita kena percaya kan Allah boleh buat sedemikian. Termasuklah Allah ciptakan langit. Itu tak betul? Allah nak ciptakan langit yang besar ada 7 lapisan. Kita bincang surah Al-Mulk sebelum ni kan, tuan-tuan sekalian. Betapa besar gedabaknya langit yang Allah cipta ni, tuan-tuan sekalian. Sab'a samawatin tibaqan yang kita bincang sebelum ni. Allah boleh tak cipta langit tu dalam sekelip mata sahaja? Boleh tak? Tapi Allah ambil berapa masa untuk cipta langit? Langit dan bumi. Berapa lama Allah ambil masa? Fi sittati ayyam. Kan surah As-Sajdah kita baca setiap pagi Jumaat tu kan. Fi sittati ayyam. Tapi tak bolehlah kita kata 6 hari. Sebab kalau kita sebut 6 hari, kefahaman hari tu sama dengan kita lah. 1 hari 24 jam. Tapi sistem masa Allah tak sama dengan sistem masa kita. Maka kita kena sebut 6 masa Allah ambil. Jadi kenapa Allah perlukan masa sedangkan Allah boleh cipta dalam keadaan sekelip mata je benda? So sama juga dalam ayat ni, pada asalnya tanah ni mati. Lalu Allah hidupkan satu hidupan dan Allah tak sebut Allah hidupkan terus pokok. Tapi Allah sebut Allah hidupkan terlebih dahulu daripada tanah yang mati biji benih. Kenapa? Kenapa? Sebab Allah nak ajar kita, tuan-tuan sekalian, hidup kat dunia ni ada proses. Hidup kat dunia ni ada proses. Allah boleh jadikan benda tu bam, jadi terus jadi macam tu. Seperti mana yang kita tahu apa end daripada biji benih tu sendiri, tuan-tuan sekalian. Tapi bila Allah startkan dengan Allah cipta dulu biji benih, Allah ajar kita erti proses. Setiap perkara sebelum dia capai tahap matang dia akan melalui proses yang tersendiri. Mengikut ketetapan dan takdir daripada Allah Subhanahu. So sebenarnya daripada pokok ni, tuan-tuan sekalian, kita belajar tentang kehidupan kita sendiri. Kita hari ini terus nak mencapai kesempurnaan dalam hidup. Contoh, kita ada duit yang mencukupi, rumah yang besar, kereta yang mewah, tuan-tuan sekalian. Ramai orang yang nak dapat benda itu secara instan, cepat. Dia tak nak lalu proses. Allah yang sangat berkuasa untuk menjadikan sesuatu pun ajar kita start kehidupan ini dengan biji benih dulu. Bukan terus jadi pokok. Allah ajar kita step by step, proses by proses. Barulah kita akan mengalami satu tarbiyah daripada Allah. Dan the moment kita matang tu dengan sebenar-benar. Faham tak? Hari ini, tuan-tuan sekalian, terlalu ramai manusia dia nak instant je belaka dalam hidup. Nak belajar pun instant, kita tak betul hari. Tak, dia tak suka nak melalui kepayahan dalam belajar. Dia nak belajar tu kalau boleh, Ustaz, cerita seminit-seminit sudahlah. Kita berada dalam generasi sebegitu pada hari ini, tuan-tuan sekalian. Anak-anak muda kita berkumpul kat masjid ke pergi belajar? Anak-anak muda kita berkumpul kat YouTube ke pergi belajar, tuan-tuan sekalian? Tak, tuan-tuan sekalian. Dia berkumpul dekat mana? Dekat Instagram, dekat Twitter, dekat TikTok. Kenapa? Sebab dekat TikTok dia ada limited dia. Ada masa yang tertentu untuk dibenarkan berapa minit ditayangkan dekat TikTok. Jadi orang suka mendapatkan pengisian-pengisian agama macam instant. 5 minit. Tak apa dengar. Tapi kalau tengok ceramah 9 sampai 10.30. Dia tak boleh dah. Dia tak boleh. Dia tak boleh macam tu. Bukanlah kata tuan-tuan sekalian yang tak boleh langsung. Tapi itulah stamina generasi muda pada hari ini. Dia tak mampu dah untuk nak menampung kepayahan dalam belajar. Sebab tu tak pelik, tuan-tuan sekalian, data yang dikeluarkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia baru ni kan, berapa puluh ribu yang berhenti belajar, tuan-tuan. Sebab apa? Rupa-rupanya bila dikaji balik kenapa puluhan ribu berhenti belajar, bukannya dah tamat belajar, berhenti belajar. Kenapa? Sebab sepanjang PKP ni dia orang explore, ada bisnes boleh buat. So dia kata sebab bisnes, okey dah bagi dia orang duit. So what's the purpose untuk pergi belajar ni? So berhenti belajar kerana sudah mendapat income daripada apa yang dibuat sepanjang PKP. Saya tak tahu nak pandang benda ni pada sudut positif ke negatif. Yalah, ini positif, baguslah dia boleh sebab ni. Tapi in negatif ni, tuan-tuan sekalian, kita nampak nilai ilmu tu diletakkan bawah daripada duit kan sekarang. Itu negatif. So tuan-tuan sekalian, nak katanya hari ini kita kena doa pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya apa? Supaya kita sentiasa diberikan stamina belajar ini. Saya gunakan istilah stamina belajar. Dia ada stamina membaca, stamina belajar. So kita perlu develop benda ni, tuan-tuan sekalian. Supaya apa? Supaya kita tidak ditelan dengan kebodohan zaman ini, tuan-tuan sekalian.
Kita tidak terkebelakang dan kebodohan sentiasa meninggi. Kita nak biar ilmu tu mengatasi kebodohan yang kita ada ataupun masyarakat kita ada. So memang ilmu ni dia bermula dengan proses. Dia tak akan berlaku secara instan. Kan kadang-kadang bila cilok-cilok sana sini toko sekat ambil 5 minit, ambil 10 minit, kadang-kadang berlaku. Bukan kata setiap masa berlaku benda ni lah, tapi akan ada possibility tersilap ambil ilmu. Dan mungkin juga berlaku fitnah. Betul tak betul? Hari ni kadang-kadang tuan-tuan sekalian, fitnah tentang agama ni, ceramah-ceramah agama ni berpunca daripada apa? Sebab video asalnya 1 jam dipotong jadi 2 minit. Yang isu yang kompleksnya adalah pada 2 minit tu. Orang duk canang yang 2 minit tu tuan-tuan sekalian. Tu keliru belaka semua orang. Bagi tuan-tuan sekalian pada hari ini, kalau kita nak belajar ilmu khususnya, kita kena lalu dengan proses. Sama ada kita nak membina kehidupan juga kita pada hari ini, kita nak bina kehidupan kita pun kita kena lalu proses. Susah ke senang ke, just be in the process. Itu kata orang kampung saya. Just be in the process. Kita berada dalam proses tersebut. Dan tuan-tuan sekalian, para sahabat dalam Al-Quran, penghujung surah Al-Isra, Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu generasi para sahabat ni macam mana? Adakah Allah kata generasi para sahabat ni lahi-lahi dah bagus dah? Sedangkan Nabi kata generasi yang paling terbaik siapa? Khairukum qarni. Generasi yang paling terbaik adalah generasi ataupun kurun. Maksudnya para sahabat lah. Summa yalunakum summa yalunakum. Dan seterusnya adalah generasi seterusnya dan seterusnya, kata Nabi. Maksudnya generasi yang paling terbaik adalah generasi para sahabat, kata Nabi Muhammad SAW. Tapi Quran bagi tahu generasi para sahabat tu, adakah dia lahir itu menjadi baik? Tak. Quran sini buat satu perumpamaan yang sangat cantik. Penutup surah Al-Isra, tuan-tuan sekalian boleh baca. Sahabat ni diumpamakan seperti apa? Seperti biji benih yang akhirnya mengeluarkan tunas, daripada tunas menjadi batang yang tegak, daripada batang yang tegak mengeluarkan ranting-ranting dan daun-daun, dan akhirnya menghasilkan buah, menjadi manfaat kepada ramai orang, tuan-tuan sekalian. Maksudnya para sahabat jadi sebaik-baik kurun tu sebab apa? Sebab dia pun melalui proses. Proses. Kan, tuan-tuan sekalian, hari ni kita tengok pokok, tuan-tuan sekalian, kita rasa wah bagusnya pokok ni bagi. Tuan-tuan sekalian, dekat rumah saya ada pokok mangga. Mangga apple. Mangga apple tu kecil-kecil, tuan-tuan sekalian, memang dia tak besar mana. Dia memang mangga apple, dia panggil mangga apple. So tuan-tuan sekalian, tak berhenti-berhenti tuan-tuan sekalian sampai sekarang. Dia macam tak kena musim. Ada je production buah mangga. Sampai tuan-tuan sekalian dia jatuh dekat gelar raya, tuan-tuan sekalian, dia ambil oleh tupai saya biarkan je. Dan bila dia jatuh, tuan-tuan sekalian, kita berebut lah tuan-tuan sekalian, sebab dia dah tinggi sangat, kita pun malas nak mengait. Dia jatuh tu kita berebut lah biasa, tapi sebab dah terlalu sangat makan, tupai nak ambil pun kita lepas, ambil. So siap, kalau boleh saya tahu ni, saya nak sampai satu notis, siapa nak ambil je. Nak tuan-tuan sekalian. Okay, nak katanya, bila buah tu dia mengeluarkan hasil, kita rasa sayang dah kat pokok tu. Sayang kan? Kita kata bagus pokok ni menghasilkan buah kepada kita. Kita boleh makan pula. Kalau muda-muda tuan-tuan sekalian, kita potong jadi yang masam-masam tu, yang muda-muda yang putih tu, kita potong sekalian, kita campak dekat dalam ikan siakap kita. Buat masak mangga tuan-tuan sekalian. Ada yang puasa kan ni? Astaghfirullahalazim. Saja saya minta maaf tuan-tuan sekalian. Saja nak cerita pasal tu. Nak kata kita terlalu kagum dengan pokok mangga. Itu poin saya nak sampaikan. Tapi tuan-tuan sekalian tahu tak, sebelum dia memberikan manfaat yang kita duk kagum pada hari ini, apa tarbiyah dan proses yang telah Allah takdirkan dia lalu? Pernah tak tuan-tuan sekalian, dia minta pada Allah bagi geduk sat dah panas ni, tuan-tuan sekalian ada tak? Dia kena lalu panas terik tuan-tuan sekalian dah. Tiba-tiba hujan tak turun lama, tiba-tiba air tak ada langsung, tak ada orang siram dia kena lalu tak ada air tuan-tuan sekalian. Banyak proses susah yang dia lalu sebelum orang duk puja dia, mendatangkan manfaat kepada manusia. Betul tak betul? Kan? Ladang tea di Cameron Highland tuan-tuan sekalian, yang tuan-tuan sekalian kata wah cantiknya tuan-tuan sekalian. Berapa banyak proses dia kena lalu. Dia tinggi sikit kena potong, tinggi sikit kena potong. Nak kata proses yang dia lalu pun struggle tuan-tuan sekalian sebelum dia mendatangkan ketakjuban kepada manusia. So kalau pokok dia mendatangkan ketakjuban pada manusia pun melalui proses yang sangat dahsyat, kita hari ini kalau nak matang, nak baik kehidupan pun kena lalu proses yang matang. Sebab tu hari ini orang menjadi tuan-tuan sekalian, biasa bila dia kongsi tips kejayaan dia, ada tak dia kata, saya memang lahir senang je saya. Ada tak? Dia mesti akan cerita babak dia rasakan kesusahan dalam hidup kan. Dia kata proses itulah yang telah mematangkan diri.
Itu adalah contoh saya nak fahamkan tuan-tuan sekalian tentang kenapa mesti Allah sebut tentang biji benih dulu. Barulah lepasnya Allah akan sebut tentang pokok-pokok, adanya buah kurma dan sebagainya. Sudah faham sekarang kenapa Allah sebut biji benih terlebih dahulu. Okay. Dan Allah kata daripada biji benih itu, Allah kata faminhu ya'kulun. Daripadanya. So nak kata starting daripada biji benih itulah kamu akan dapat makanan. So bukanlah kamu ambil biji benih itu kamu makan. Tidak, kata Allah dalam ayat ni. Faminhu. So penting kita faham faminhu tu. Maksudnya daripada biji benih tu nanti kamu akan dapat makan, wahai manusia. So maksudnya apa kalau kita nak pandai pada perspektif tadabbur disuruh kita? Maksudnya kadang-kadang makanan tu kita bukan dapat terus Allah bagi chicken chop kita dapat macam tu. Kadang-kadang dia bermula dengan sebiji telur tu maksudnya. Faham tak faham? Kan? Maksudnya kadang-kadang kita nak dapat benda tu bukan Allah tak bagi makan langsung, tapi perlukan sedikit kesabaran untuk kita dapat menikmati benda tu. Kadang-kadang Allah hadirkan nikmat, Allah tak terus bagi apa yang kita nak, tapi Allah bagi permulaan kepada apa yang kita nak. Setuju tak sih? Betul tak? Cantik pula word tu hari ni. Saya rasa macam cantik. Saya tu tak pelan nak sebut benda tu. Kan? Kadang-kadang bila kita nak sesuatu, Allah tak bagi benda yang kita nak tu terus. Allah bagi permulaan kepada benda yang kita nak. So bila kita be in the process, sedikit demi sedikit kita akan dapat apa yang kita nak tu tuan-tuan sekalian. Faham tak? Begitulah maksud dia. Okay? Jadi tuan-tuan sekalian, ayat ke-33 ni samalah. Faminhu ya'kulun, bila start biji benih, bukanlah kata biji benih tu kamu makan terus. Tak. Daripadanya kamu akan dapat makan. Mungkin biji apa, bukan apa, sayur sawi, apa. Apalagi daripada biji benih tuan-tuan sekalian kita makan. Apa lagi? Toge, apa lagi? Cili, semua tu tuan-tuan sekalian. Dia ada biji benih dekat. So daripada dia kita akan dapat makanan tuan-tuan. Okay. Now, selepas Allah cerita pasal biji benih, tengok macam mana Allah develop that ayat. Ayat 34 daripada biji benih itu dah jadi apa sekarang ni? Waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal 'uyun. So, Allah sedang ajar kita what is life, apa itu kehidupan. Dia akan ada permulaan dia. So, permulaannya biji benih. Lalu akhirnya jadi apa? Fiha jannatin. Daripada biji benih itu sekarang sudah menjadi apa ke? Kebun. Jannat bermaksud kebun tuan-tuan sekalian. Rupa-rupanya perkataan jannah yang kita sebut ataupun kita faham tentang syurga itu, memang dia ada idea kebun tuan-tuan sekalian di sana. So jannah kita faham syurga kan, tapi kebun dalam bahasa Arab juga disebut sebagai jannat ataupun jannah. Jannah pun maksudnya adalah kebun-kebun. So maksudnya nanti tuan-tuan sekalian, dalam syurga nanti kita akan menikmati satu taman rekreasi ataupun kita akan menikmati satu kebun-kebun yang sangat-sangat indah di sana, insya-Allah. So sangat menariklah. Sekarang kita masuk syurga nanti sebab dia kena tahan dulu tuan-tuan sekalian. Supaya ayat ini dia akan develop kita punya rasa eager nak tahu ayat yang akan datang. Bila Allah sebut tentang inna ashabal jannatil yawma fi syughulin faqih. Yang tu kita akan ceritakan inilah nanti pada masa akan datang. So sekarang daripada biji benih jadi apa? Jadi kebun. Dan daripada kebun tu ada apa tuan-tuan sekalian? Allah sebut ada dua benda yang ada kat kebun. Apa dia? Daripada kebun tu min nakhil. Mana nakhil? Kurma ke? Tamar? Are you sure? No. Nakhil bukan tamar. Nakhil bukan tamar dan bukan kurma, bukan juga ratab tuan-tuan sekalian yang kita tahu ratab kan? Yang kurma yang lembut, yang lembut tu tuan-tuan sekalian, ratab kita panggil. Kalau Allah nak sebut kurma, kenapa tak sebut min tamar, min rutab? Kenapa Allah sebut benda tu? Kenapa Allah sebut nakhil? Okey, terjemahkan tuan-tuan sekalian. So lepas ni, dia tuan-tuan sekalian jumpa perkataan nakhil, tuan-tuan sekalian tak boleh dah terjemahkan nakhil tu maksudnya kurma. Sebab nakhil bermaksud pokok kurma. Kena betul kan sikit. Tambah sikit je ke depan. Nakhil tu bermaksud pokok kurma, bukan kurma. Kenapa penting saya sebut pokok kurma ni bukan kurma tuan-tuan sekalian? Sebab pokok kurma ni, kalau tuan-tuan sekalian pergi kepada industri kurma, pokok kurma bukan orang ambil kurmanya saja. Daripada atas sampai bawah, semuanya ada manfaat kepada manusia pokok kurma ni tuan-tuan sekalian. Bukan buahnya saja, kita ni orang Malaysia ni tuan-tuan sekalian, dia sebut tentang kurma yang kita nampak buah kurma tu je lah. Pergi ke Mekah pun tuan-tuan sekalian, pergi ke ladang kurma, kita duk cari buah tu je. Tak? Rutaban janiyah tu yang kita duk sebut, yang Allah sebut dalam Quran yang diberikan kepada Maryam waktu Maryam nak bersalin tu kan. Rutaban janiyah. Kita duk cari macam mana dia katakan rutaban janiyah tuan-tuan sekalian.
Kita nak fokus pada buah. Tapi orang Arab tu puan sekalian yang mengusahakan ladang kurma, dia bukan ambil buah saja. Dia ambil daripada mula tu, daripada atas sampai bawah tu puan sekalian. Pelepah-pelepahnya digunakan, batangnya digunakan, akarnya digunakan untuk tujuan perubatan dan sebagainya. Banyak manfaat pokok kurma. Jadi bila Allah sebut nakhil, Allah bukan fokus pada buah saja, tapi Allah fokus kepada pokok tu in whole, semua sekali. Nak kata tu puan sekalian, daripada biji benih yang satu tu tadi, bukan sekadar dapat buah balik, tapi Allah kata semua pokok tu you can use, boleh kamu ambil benefits daripada. Ambillah apa-apa yang mendatangkan manfaat kepada manusia. Itu maksudnya nakhil, puan sekalian. Lepas ni kita akan cerita kenapa dalam banyak-banyak pokok Allah sebut tentang nakhil. Okey, dua. Yang kedua puan sekalian, Allah sebut wa'anabi. Okey, a'nab maksudnya apa? A'nab. Betulkan sikit je. Anggur. Kalau sebut a'nab, dia bukannya anggur je. Anggur sebiji. Tapi a'nab tu maksudnya anggur-anggur. Sebab kalau satu, inabun. Satu. Inab. Kan? So a'nab ni dia jamak dia. Dia jamak dia. So kenapa fokus kepada buah anggur yang jamak? Sebab tuan-tuan sekalian, jarang-jarang orang sebut anggur tu dalam sebutan inab, sebiji. Biasa anggur dia akan tumbuh macam mana tuan-tuan sekalian? Dia akan tumbuh macam yang tuan-tuan beli tu, yang ada tangkai banyak tu, yang banyak buah anggur. Sebab tu biasa orang sebut a'nab, orang tak sebut inab pun. Kalau makan sebiji-sebiji kita katalah inab. Tapi kalau a'nab tu maksudnya banyak tu, selonggok tu. Boleh bayang tak tuan-tuan sekalian, daripada tanah yang tandus, daripada satu biji benih, sekarang ada pokok kurma yang telah membentuk kebun, dan adanya a'nab. Adanya anggur-anggur yang berbuah dengan sangat banyak, bukan satu-satu. Tapi dia, kita panggil apa? Tuan-tuan sekalian, selonggok. Segugus anggur tuan-tuan sekalian Allah jadikan kepada kita dekat dunia ni tuan-tuan sekalian. Itu yang maksudnya a'nab tuan-tuan sekalian. Dan kita sambung sampai habis dulu. Lepas ni kita akan bincang kenapa dalam banyak-banyak pokok kat dunia ni Allah mesti pilih dua pokok ni ataupun dua buah-buahan. Buah kurma, pokok kurma dengan buah anggur. Kenapa Allah sebut benda-benda? Ada banyak lagi buah lain, watermelon ada, kan? Ada tufah, ada portokal, ada babaya, kan? Ada papaya, kan? So kenapa tak sebut buah tu? Durian pun sedap juga. Kan? Sekarang musim kan? Musim kan? Musim dah tahu musim kan. Jadi tuan-tuan sekalian, mungkin tak lama lagi dekat yang mana tu? Jalan mana tu? Yang kita nak pergi ke sesuatu je. Situ biasa pot durian nak biasa jual kan? Dah ada jual? Ke tak ada? Sekarang nampak jual bantal banyak sekali. Jual bantal. Kan? Sambung. Wa fajjarna fiha minal uyun. So Allah sambung lagi. Allah pancarkan daripadanya. Maksudnya dekat kebun tu. Maksudnya sekarang ni Allah sedang describe. Asalnya tanah tadi tu mati. Bumi tu mati. Tapi once Allah jadikan dekat dunia yang mati asalnya, bumi yang matinya asal, ada kebun dah sekarang. Allah tak cerita kebun tu biasa-biasa tau maksudnya. Allah sebut kebun tu dalam keadaan penuh memujakan kita. Pokok kurma. Ada anggur-anggur yang mempunyai gugusan-gugusan yang banyak. Dan ditambah pula adanya pancaran-pancaran mata air yang ada bersama-sama dekat kebun. Tuan-tuan sekalian pernah dengar tak cerita seakan-akan ini dalam Quran Allah sebut, Allah bagi kepada seseorang pekebun dalam Quran. Surah apa? Yes, surah Al-Kahfi. Sama tak lebih kurang? Allah jadikan apa tuan-tuan sekalian pemilik dua kebun ni? Dalam surah Al-Kahfi kita baca 3 hari lepas. Kan? Allah sebut وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ. Anggur ada. وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ. Pokok kurma. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا. Sama tak? Cuma Allah sebut dekat dalam cerita pemilik dua kebun tu, Allah pancarkan ada sungai yang mengalir di antara dua kebunnya. Kan? Sungai yang mengalir di antara dua kebunnya. So nak kata tuan-tuan sekalian, when Allah describe tentang kebun, Allah tak cerita kebun tu macam kebun yang kita nak bayar banyaknya lintah. Itu kan? Kita nak bayar macam benda-benda banyak, benda-benda yang nyamuk banyak. Tak, Allah sebut dalam bentuk yang sangat-sangat mengujakan kita untuk lihat kebun. Kebun, ada buah, lepas tu ada pancaran pula mata air dekat situ. Kan nampak keindahan kat situ kan? Maksudnya, so tuan-tuan sekalian, always remember permulaan kepada keindahan yang kita sedang nikmati pada ayat 34 sekarang ini.
bermula daripada tanah yang asalnya mati. Itu permulaan. Bukan terus, wah, jadi dunia ini cantik, hijau, tidak. Permulaannya tanah itu tandus, tuan-tuan sekalian. So, berkuasa tak Allah sekarang? So, sekarang ni tuan-tuan sekalian, is the matter of kita buka mata ke tidak? Kita tengok telah banyak sangat keindahan Allah jadikan dekat muka bumi, tuan-tuan sekalian. Tak tandus pun kita tengok bumi kita sekarang. Di sana hijau, di sini hijau, tuan-tuan sekalian. Sana cantik, sana cantik. Banyak sangat kecantikan yang ada dekat muka bumi. Cuma persoalannya, kita buka mata ke tidak? Buka mata tu satu hadah kita boleh celak mata kita, tapi kita buka tak mata hati kita lihat benda. Ada tak tersebut dekat mulut kita bila kita nampak benda-benda tu semua kita sebut Masya Allah, la quwwata illa billah. Ada tak kita sebut? Gitu. Okay, apa? Sekarang ni bila Allah sebut tentang keindahan, sebenarnya bukan Allah nak suruh kita semata-mata rasa diberikan satu halwa mata lah tengok wah cantiknya. Tidak. Tapi Allah sedang mencuci mata hati kita. You see this thing with your heart. Itu bahasa kampung saya dah. Adakah kamu tengok benda tu dengan hati kamu? Ataupun kamu tengok benda tu sekadar benda yang wah cantiknya, wah hijau. Ramai orang boleh buat macam tu. Tapi apa beza orang beriman dengan orang tak beriman tengok pokok yang cantik? Apa beza orang beriman dengan orang tak beriman tengok kebun-kebun yang indah? Kan? Ramai orang nak sangat pergi tu kita pasal bulan 5 nanti. Sebab apa? Musim tuli. Kan? Bulan 5 kan? Bulan 5 tu pasal katanya musim tuli. Orang nak pergi berebut tengok teruskan tengok tuli tu pasal kata. Tapi apa beza kita dengan orang yang bukan Islam ataupun orang yang tak beriman tengok bunga tu? Faham tak maksud saya? So kalau kita sekadar kata wah, fokus kita nak tengok bunga tuli tu sekadar nak selfie dengan bunga tu. So apa beza kita dengan orang yang pergi melancong, orang yang tak beriman pergi melancong? Faham tak? So the difference is, adakah bila kita tengok benda-benda yang memujikan kita, kita rasa macam Allah yang hebat. Itu yang Allah nak tarik perhatian kita. Semudah buka mata yang ni dengan mata hati, kita akan dapat sesuatu yang berkesan pada hati. Okey, sambung. Okey, sekarang kita nak jawab. Kenapa pokok kurma dengan anak disebut? Kenapa tak benda-benda lain disebut tu maksudnya? Ada banyak lagi buah. Kenapa mesti buah-buah ni yang disebut? Nampak tak? Kenapa? Ada idea tak maksud? Rasa-rasanya dalam kuliah-kuliah kita sebelum ni pernah saya sebut sikit-sikit tentang benda ni. Tapi tak tahulah pernah dijelaskan ke tidak tentang kenapa mesti dua buah ini yang disebut. Ada idea tak maksudnya? Sebab dulu bila tengah online tak boleh nak sembang-sembang macam tu maksudnya. Rasa rindu orang segala macam ni. Yang tanya soalan tu minta pendapat sikit. Atau saya rasa macam kenapa dua buah ni yang disebut? Kurma dengan akna. Kenapa? Yang ada batang. Semua tu. Betul. Allah nak sebut tentang dua jenis pokok. Satu pokok yang berdiri dengan tegak, maksudnya dia ada tanah, dia mengakar ke tanah. Dan ada satu lagi, dia ni bersifat menjala. Betul, salah satunya ada disebutkan. Tapi apa hikmahnya? Boleh je guna pokok menjala yang lain? Boleh je boleh guna pokok yang ada batang yang mencengkam ke tanah yang lain? Kenapa? Idea kenapa mesti dua pokok ni? Kenapa? Sebab, tuan-tuan sekalian, Allah nak sebut dua buah yang biasanya disinonimkan dengan kemewahan ataupun kekayaan. Pasal tak? Kurma dengan anggur ni adalah buah yang biasa disinonimkan dengan orang yang have-have. Orang have-have, orang yang ada-ada lah. Kan? Betul tak? Have-have, apa have-have? Ada-ada, orang yang berada. Biasa. Betul tak tuan-tuan sekalian? Cuba tuan-tuan sekalian tengok cerita-cerita yang melibatkan ada kerajaan yang ada raja-raja, tuan-tuan sekalian ada gundik-gundik tu. Tuan-tuan cuba tengok, gundik-gundik raja ni dia suap buah apa? Buah betik ke? Tak, dia suap buah anggur. So Allah nak tarik perhatian, Allah bukan sekadar jadikan buah yang yang biasa-biasa je, tapi Allah jadikan dengan buah-buah yang sangat mendatangkan kemewahan kepada manusia. So Allah kata asalnya mati, tapi buah yang aku ciptakan kepada kamu manusia ni adalah buah-buah yang menggambarkan kemewahan dan kekayaan kepada kamu. Bila kamu duk ingat buah tu kamu rasa kaya betul lah, gitulah. Rasa berada tak? Tahu sekarang betul tak ini? Bila kita pergi ke pasar raya, kita tengok dekat section buah anggur. Kan dia ada anggur yang ada biji, ada anggur yang seedless yang tak ada biji tu kan. Terus kita tengok harga anggur sekarang ni berapa harga? Harga murah.
Mahal tuan sekalian. Tak? Saya pernah sekali tuan sekalian. Ni cerita benar ni. Memang cerita benar. Kalau saya cerita kat isteri saya setiap kali tu lah. Bila kita duduk beli buah anggur, mesti akan ingat peristiwa ni sampai mati tuan sekalian. Saya pernah sekali pergi solat Jumaat. Masa tu ada program saya kena menginap dekat KL. Dan masa tu kebetulan hari Jumaat. Saya pergi solat. Kebetulan tempat saya menginap tu dekat dengan IJN. IJN tu dia ada solat Jumaat. Ada solat Jumaat dekat situ. Dia ada surau yang solat Jumaat kat situ. Saya pergi solat Jumaat dekat IJN tu maksudnya. So habis solat Jumaat tu, kita turun bawah. Dekat lobi bawah tu dia ada buka kedai buah. Macam tu. Kalau tuan sekalian tahu kedai buah tu apa, tahulah kedai buah tu MBG. MBG tu MBG. Kedai buah MBG tuan sekalian. Kita ni dengan panah terik tuan sekalian, kita nampak kedai buah, kita rasa tertarik nak pergi. So bila pergi dekat kedai buah tu tuan sekalian, kedai MBG. Kita nampak tertarik dengan satu section buah anggur. Dia letak dekat dalam plastik yang boleh seal. Tuan sekalian kan? Apa pristine tu benda tak ada tulis samping lah, tulisan dekat situ. Kita nampak buah dia cantik tuan sekalian. Kan kita beli kat mana-mana kan dia nampak ada buah yang macam kena penyek. Kita nampak buah tu semua cantik kan. Warna hijau. Masih ingat lagi. Saya kata saya nampak dekat dia punya section yang harga tu berapa. Saya tak ingatlah berapa tuan sekalian dia punya tu berapa ratus. Saya tersilap baca ni. Saya ingat ke satu plastik tu berpuluh dalam RM20, RM15 macam tu je. Tapi sebenarnya 100 gram. Saya tersilap baca. 100 gram belasan ringgit tuan. Kita pun dengan confident tu pasal nak beratur dekat cashier tu dengan pegang dia tu tuan sekalian. Dah beratur panjang, tiba-tiba sampai giliran kita, dia pun letak dekat atas timbang. Saya pun dalam kepala dia, RM1 macam tu je. Dalam kepala masa tu. Tiba-tiba timbang, cik 79 ya. 79. Saya tergamam sekejap. 79. Bukan. Saya pun tengok balik. Sebelum saya nyatakan, saya tengok balik section tu. 100 gram belasan ringgit tuan sekalian. Allahu Akbar. So kita dah lah tak distruggle, duk beratur panjang. Takkan kita kata tak apalah saya cancel lah. So orang kat belakang ni pula macam kita dah macam dalam tu. Saya pun dengan realtor tu pas kena pada waktu tu. Keluarkan realtor tak apalah. Kita sekali-sekala nak rasa. Wah tak ke mana tuan sekalian. Yang dia kata cukup RM9 tu. First time tu tuan sekalian makan buah anggur harga setara tu. Tapi besar-besar gedang-gedang tu kan. Satu buah tu gedang-gedang besar dia tuan sekalian. So bila balik ke tempat penginapan tuan sekalian, saya tunjukkan ni, nikmatilah buah daripada syurga. So tuan sekalian kita duk kira lah berapa biji sebenarnya dekat tu, saya kira. Rupa-rupa itu pasal dengan bilangan buah anggur yang ada, kurang-kurang satu biji itu bersamaan dengan 3 ke 4 ringgit. Sebiji buah anggur bersamaan 3 ke 4 ringgit. Bila kira buat secara purata lah tuan sekalian. Setiap kali gigit tuan sekalian kita kata Allah kekalkanlah nikmat di sampai syurga kita kata. Menangis dalam diam tuan sekalian nak katanya. Tapi nak katanya begitulah. Buah anggur ni memang mahal dan kebetulan memang itulah buah anggur tersedap saya pernah rasa sepanjang hidup. Memang itulah buah anggur tersedap saya pernah rasa sepanjang hidup. Pergi kat pasar malam, saya tengok yang jual macam dalam plastik bag yang sama saya beli dekat MBG tu tuan sekalian. Harga RM20, tapi bila balik tuan sekalian tak sama rasa dia. Rambut dia naik. Minta maaf pada yang puasa. Tak tahu kenapa banyak cerita bersama makan. Sebab kebetulan duk cerita pasal buah makanan yang Allah sebut ni. Memang kena duk cerita. Sebab itulah bila sebut pasal buah anggur ni memang gambarannya adalah luxuries. Kemewahan tuan sekalian. Begitu juga dengan buah kurma. Kurma saja tuan sekalian banyak jenis dah. Kurma apa yang kita baca? Safawi, ajwa, apa lagi? Rutab. Ada banyak jenis tuan sekalian. Hak buah-buah sikit yang rutab tu lah. Lebih lembik tu sikit dah. Itu murah. Tapi kurma ajwa tuan sekalian, kalau nak beli berkilo-kilo, mau botak sikit kepala kita nak beli dah. Mahal kurma ajwa ni tuan sekalian. Memang mahal. Kan? Jadi tuan sekalian betul. Buah-buah ni memang menggambarkan luxuries, kemewahan dan kekayaan. So Allah kata asalnya mati. Bumi ni. Tapi bila aku tumbuhkan buah, bukan kaleng-kaleng punya buah tau, aku tumbuhkan untuk manusia ni. Bila manusia makan, dia akan rasa kemewahan, the taste of luxuries. Ini terima apa? Ada the taste of luxuries ni. Terima Askin Magnum. Ada, terima sekali. Askin Magnum, betul-betul saya tahu sekali. The taste of luxuries. Kalau saya kalau beli Askin Magnum dekat tepi, dekat kedai-kedai runcit tu, harga berapa? Harga kayangan tu kan? Kan betul tak? Harga tu teman. Hatta dekat IOI tu teman sekalian, dekat IOI dekat Putrajaya tu. Ada satu kedai tu Magnum saja. Punya mahalnya sikit.
Saya tak pernah pergi lah. Tak pernah Singapura. Kan? Tapi kalau tuan-tuan nampak saya dekat situ, ajak saya ke sana. Kita pergi makan sama. So nak kata tuan-tuan sekian mahal, sikit tu memang itu gambaran. Cuma nak, kenapa cerita pasal dia tu? Ada taste of luxury tadi, bukan asri. Rumah. Kan? So boleh faham So bila Allah kata uyun, ada mata air, bertambah-tambah lagi keindahan kebun itu tadi. So Allah sambung lagi ayat ke-35. Liyakulu min thamarihi wa ma 'amilas aydihim afala yashkurun. Supaya mereka makan dari buah-buahannya dan dari apa yang dikerjakan oleh tangan mereka, maka patutkah mereka tidak bersyukur? So Allah sebut dalam ayat ini, makanlah kamu daripada buah tu dan apa yang dikerjakan oleh tangan kamu. So maksudnya apa tuan-tuan sekalian? Tiba-tiba masuk ayat 35 ni ada cerita pasal kena usahakan dengan tangan sendiri. Tadi duk cerita pasal Allah boleh hidupkan benda tu. Tapi sekarang ayat 35 ada cerita pasal usaha. Maksudnya apa? Betul Allah boleh jadikan, tetapi ada perkara-perkara kita kena patuh pada sunnatullah. Mana maunya tuan-puan sekalian nak dapat buah anggur, tuan-puan sekalian kita kelip-kelip mata je, mana jadi? Kena ada usaha lah. Wa ma'amilas wa aydihim. Tuan-puan sekalian perasan tak? Nabi-nabi kita antara yang paling selalu dipopularkan sebagai nabi yang paling banyak berusaha keras untuk nak makan, Nabi apa? Nabi-nabi kita semua nak makan sesuatu, dia kena berusaha. Tapi Nabi apa yang paling banyak dia highlight dalam Quran? Yang bila sebut je tentang Nabi ni betul-betul mengerahkan dia punya tenaga untuk nak makan. Bukanlah kata dia kena hidup susah, tidak. Tapi dia nak makan daripada apa yang diusahakan dengan tangannya sendiri. Dia tidak jadi orang yang meminta-minta. Nabi apa? Siapa tahu? Nabi? Saya bagi hint lagi. Dia juga adalah seorang raja, tuan-tuan sekalian. Sepatutnya dia boleh kerahkan sahaja, tuan-tuan sekalian, untuk dia punya pekerja-pekerja, askar-askar dia pergi cari makanan, aku nak makan je. Bukan Nabi Yusuf. Ya? Nabi Sulaiman. Bukan Nabi Sulaiman. Ramai tak tahu. Okey, Nabi Sulaiman hampir. Nabi Daud. Nabi Daud, tuan-tuan sekalian. Nabi Daud raja. Mungkin tahu tak Nabi Daud raja? Kan lepas dia kalahkan tentera apa tu? Jalut. Kan dia kalahkan tentera Jalut, tuan-tuan sekalian. Kan Talut pimpin dia pada waktu tu. Talut tu sebagai raja. Lepas Talut habis dia punya tempoh kepimpinan, ya, Nabi Daud lah naik sebagai raja selepas tu. Sebab salah satu tuan-tuan sekalian yang bunuh Jalut pada waktu itu adalah Nabi Daud. Yang kalahkan Jalut pada waktu itu Nabi Daud alaihi salam. So Nabi Daud jadi raja lepas tu. Dan sebab itulah tuan-tuan sekalian, Nabi Sulaiman disebutkan mewarisi takhta bapanya Nabi Daud. Sebab Nabi Daud tu asalnya adalah raja. Sebab tu dalam Quran juga ada babak Nabi Daud alaihi salam, dia menjadi kuasa pemutus kepada ada isu yang berlaku dekat dia punya tempat. Iaitu ada seorang pengembala tu, dia punya kambing duk makan semua tanaman-tanaman. Kan? Mungkin pernah dengarkan cerita ni, dalam Quran ada cerita. Pasal Nabi Daud perlu menghakimi peristiwa, kejadian. Kan masa tu kan dia minta pendapat anak dia. Kalau cerita ni terpaksa kita kena memberikan kepercayaan kepada anak kadang-kadang. Nabi Daud tu ada kuasa pada waktu tu. Dia boleh tetapkan apa jua hukuman kepada pengembala kambing yang biarkan kambing dia pergi makan tanaman-tanaman orang. Dia boleh je bagi hukuman, kambing itu semua kau kena bagi kepada tanaman. Itu idea asal Nabi Daud nak buat pun pada waktu tu. Tapi tengok masa tu dia bagi ruang kepada Nabi Sulaiman yang masih kecil pada waktu itu. Apa pendapat kamu, wahai anak? Kamu rasa keputusan ayah dia sekarang ni betul ke tak betul? Kita serahkan je semua kambing-kambing yang ada pada pengembala itu sebab dia punca, dia bebaskan dia punya kambing. Habis rosak tanaman-tanaman orang yang menjadi semua pendapatan dia. Okey tak kita bagi pada pemilik kebun sekarang. Tapi kata Nabi Sulaiman, saya rasa saya ada cadangan lain. Cadangan dia apa? Cadangan saya ayahanda adalah penyerahan kambing ini tidak diserahkan secara mutlak. Dia diserahkan dalam tempoh yang tertentu. Gitu. Macam mana idea Nabi Sulaiman? Cadangan dia adalah bagi kepada pemilik kebun ni kambing untuk dia nikmati hasil daripada kambing itu. Cuma kebun yang dah mati, yang dah banyak rosak tu serahkan kepada pemilik kambing yang asal tadi. So dia akan usahakan kebun tu sampai kebun tu menghasilkan kembali hasil-hasil.
Maka lepas tu serahkan balik kepada pekebun tu, dia boleh ambil balik kambing. Win-win situation. Okay. So cadangan siapa yang diambil? Cadangan Nabi Sulaiman. So Nabi Sulaiman memang Allah kata wa atainal hikmata. Wa atana ilma wa hikmah. Memang Allah jadikan Nabi Sulaiman ini diberikan ilmu dan hikmah kepada Nabi Sulaiman. Okay. Baik. So tuan-tuan sekalian, Nabi Daud. Okay. Poinnya adalah Nabi Daud sangat banyak dipaparkan dalam Al-Quran cerita tentang seorang Nabi yang kalau nak buat sesuatu, nak makan, dia akan berusaha dengan tangannya sendiri. Bahkan ada hadis sebut tentang perkara. So nak kata ikon pekerja kuat walaupun seorang raja adalah Nabi Daud AS. So tuan-tuan sekalian, Allah nak kata setiap perkara memang kita kena usahakan. Itu sunnatullah dia. Syariatullah Allah sebut sebelum ni. Daripada tanah mati Allah hidupkan, itu syariatullah. Tapi syariatullah ni akan dipengaruhi juga walaupun tak setiap masa. Tapi banyak dipengaruhi oleh sunnatullah. Kenapa? Maksudnya benar tak istilah sunnatullah syariat? Sunnatullah ni apa yang kita kena buat daripada pihak kita. Syariatullah tu adalah benda yang dalam kawalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah iman kita buat adalah babak sunnatullah tu. Kita kena usahakan. Sebelum pokok tumbuh, kamu kena semai biji benih. Kamu kena siram dia, kamu kena baja dia. Barulah kamu akan dapat hasil yang kamu inginkan. Tapi kalau kamu semai saja biji benih, air pun tak siram, baja pun tak bagi, maka macam mana kita nak dapat hasilnya? Gitu. Allah boleh je tuan-tuan sekalian, walaupun tak ada air, walaupun tak ada matahari, walaupun tak diberikan walaupun tak diberikan baja, Allah boleh tumbuhkan saja. Tapi Allah kata manusia kau kena faham. Hidup kat dunia ni ada satu istilah sunnatullah ni, kita boleh faham cause and effect. Dalam bahasa mudah sunnatullah ni cause and effect. Tak ada benda berlaku secara eventually. Asasnya dia ada cause and effect. Dia ada sebab dengan musabab dia. Lebih kurang macam tu. So Allah kata benda ni kamu akan nikmati tapi kamu kena berusaha. Tapi kalau selepas kamu berusaha dan kamu dapat benda tu, apa yang kita kena buat sepatutnya? Lepas kita dah berusaha dan kita dapat apa yang telah Allah jadikan secara syariatullah tadi, dengan buah yang sangat luxury, sangat mewah, sangat kaya, lepas tu dengan tanaman-tanaman yang sangat indah tuan-tuan sekalian. Lepas kita berusaha tuan-tuan sekalian, kita dapat benda tu lepas usaha, patutnya kita buat apa? Bersyukur kepada Allah. Sebab tu lepas Allah kata wa ma amilas wa aydihim, sambungannya afala yashkurun. Kenapa kamu tidak bersyukur? Kan? Di saat ada orang yang membanting tulang berusaha keras, tapi kadang-kadang Allah tidak menjadikan seperti mana yang diinginkan. Ada tak tuan-tuan sekalian? Orang yang siram air tiap hari, bagi baju yang berkualiti, tanam di tempat yang paling terbaik. Tapi akhirnya tuan-tuan sekalian, biji benih dia langsung tak berjamur. Kenapa tu? Terus ingat lagi tak masa, saya rasa mungkin generasi kita naik kot, tapi generasi saya, kan, masa saya dah jam 4 tuan-tuan sekalian, ada eksperimen sains. Kena buat apa? Kena cari kotak keset, letak kapas-kapas, basahkan kapal, letak biji benih warna hijau. Yang togi tu. Togi. Anak-anak tuan-tuan sekalian yang pernah buat lah, masa sekolah rendah dulu. Tuan-tuan sekalian pun pernah buat juga. Pernah buat So tuan-tuan sekalian, saya masih ingat lagi. Saya masih ingat tuan-tuan sekalian, saya letak ambil kotak keset tu. Tuan-tuan sekalian ingat tak kotak keset? Zaman sekarang tak ada keset dah tuan-tuan sekalian, USB je kan. Keset tak ada dah, kotak keset saya ambil tuan-tuan sekalian, saya letak dekat celah-celah tu, basahkan sikit. Sebab kenapa kotak keset? Sebab dia transparent. Sebab kita nak buat dua eksperimen. Satu kalau tak terdedah pada udara, dengan satu lagi terdedah pada udara. So sebab tu cari kotak keset dulu. So letak tuan-tuan sekalian, letak 4. Saya masih ingat letak 4 biji benih. Tapi tuan-tuan sekalian, lepas 5 beberapa hari tuan-tuan sekalian, memang ditakdirkan ada satu memang tak cambar langsung. Kan? Ada satu tu memang tak bercambar langsung tuan-tuan sekalian. Ada 4, 3 bercambar, satu tak bercambar-cambar tuan-tuan sekalian. Pendedahan cahaya cukup, air cukup, tapi still tak bercambar, langsung tak pecah, tak keluar langsung. Yang 3 tu bercambar juga pecah, dia punya biji benih itu bercambar sesuatu bonus. Tapi ada satu. So kita belajar tuan-tuan sekalian, walaupun kawan saya ada je letak 4, memang 4 tu tumbuh. Tapi kes saya belajar sesuatu. Masa tu tak belajar lah. Sekarang baru belajar. Masa dulu tuan-tuan sekalian, kita duk fikir pasal sains je. Kenapa tak cukup air kot, tak cukup matahari kot. Kita fikir di sudut tu. Tapi bila kita belajar Quran sekarang, bila tengok pada peristiwa tu, kita nampak, walaupun sunnatullah dia cukup, dia masih lagi tertakluk pada syariat.
So kalau Allah kata tak tumbuh, dia tak tumbuhlah dia tuan-tuan. Sebab itulah kalau kita seorang petani, kita ambil falsafah seorang petani tuan-tuan sekalian, kalau kita menyemai sesuatu, kita telah berusaha sehabis mungkin dan akhirnya tumbuh seperti mana yang kita harapkan, memang layak dan wajar kita bersyukur pada Allah sebenarnya. Sebab Allah sedang menunaikan apa yang kita harapkan. Berpandukan dengan syariat Allah, kuasa syariat Allah yang Allah ada. Tapi kalau Allah tak memberikan apa yang kita harapkan tuan-tuan sebenarnya, kita kena buat apa? Syukur juga sebenarnya. Kenapa? Kenapa walaupun tak dapat kita kena bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab tuan-tuan sekalian tahu tak, setiap tanaman yang kita semai, kita ada tanggungjawab tahu kepada dia. Kalau kita hidupkan dia, kita usaha untuk hidupkan dia tuan-tuan sekalian, tapi kita tak jaga. Hari ni kan ramai tuan-tuan sekalian tak, kaum wanita khususnya pergi ke kedai apa? Nursery tu. Beli berjambak-jambak bunga. Beli bunga, beli pokok keladi kan. Macam-macam lah kita beli nak tuan-tuan sekalian. Tapi persoalannya jaga ke tidak apa tu. Itu soalannya. Soalannya. Sebab tu kita kena adil dengan tanaman-tanaman yang kita nak bertanggungjawabkan. So kalau Allah nak tumbuhkan, anggaplah sebenarnya Allah nak jaga kita daripada dosa. Syukur. Kan, daripada kita zalim kepada kita punya tanaman yang kita duk rasa kita, rasa semangat yang awak, tapi lepas tu tangan kat tai ayam. Sekejap je semangat berkebun tu datang. Kan? Sekejap je tuan-tuan sekalian. Sebab tu kita kena ada sense of responsibility. Kena ada rasa tanggungjawab. So kan, anggaplah bila benda tu tak tumbuh, Allah sedang jaga kita daripada melakukan dosa. Buat zalim kepada pokok-pokok tu. Anggaplah begitu. Okay? So memang kena bersyukur kepada Allah Subhanahu. Dan akhirnya tuan-tuan sekalian, bukan akhir lagi, ayat 36. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. So akhirnya Allah suruh kita suruh buat apa tuan-tuan sekalian? Lepas kita dah tengok peristiwa tu dengan ada syariat Allah, ada sunnah Allah. Bila Allah nak jadikan sunnah syariat Allah tu pula, Allah jadikan bukan yang kaleng-kaleng punya, bukan biasa-biasa punya, buah yang mewah, kebun yang sangat indah, ada uyun, ada mata air. Lepas tu lepas kita melihat semua perkara itu tuan-tuan sekalian berlaku depan mata kita, kita pula berusaha akannya, maka kita kena lafazkan apa lagi? Sampai kita bersyukur pada Allah, kita kena sebut apa lagi? Subhanalladzi. Subhana, tasbih. Kan, tadi kalau kita tengok pada situasi Allah jadikan benda. Contoh kita usaha Allah jadikan benda. So basically kita akan bersyukurlah kepada Allah. Tapi akan ada possibility tak jadi kan apa yang kita usahakan kan? So bila tak jadi, tuan-tuan sekalian, perkataan yang paling cocok untuk nak sebut anda sebutkanlah subhanallah. Kenapa? Sebab bila Allah tak tumbuhkan pokok tu, bukan tanda Allah lemah. Betul tak? Sebab bila Allah jadikan sesuatu, patutnya dengan sunnatullah yang kita dah usahakan, patutnya jadi kan. Tapi bila Allah tak tumbuhkan, itu bukan tanda kelemahan Allah. Maka selayaknya kita sebut subhanallah, maha suci Allah daripada sebarang kelemahan. So Allah ajar kita dalam hidup ni, bila ada sesuatu perkara yang kita terima tidak seperti mana yang kita harapkan, kadang-kadang setiap masa itu bukanlah tanda kelemahan Allah dalam benda. Dan tak layak bagi manusia nak kata Allah ni kelekuk lah. Tak boleh. Allah ni tak adil lah pada saya. Saya dah habis banyak masa untuk nak buat benda ni, tapi tak jadi juga. Saya dah habis banyak duit dah buat benda ni, tapi tak jadi juga. So tuan-tuan sekalian, tidak pernah sekali-kali ada isu Allah itu lemah dalam mentakdirkan ataupun menjadikan sesuatu. Kebarangkalian bila Allah tak jadikan itu, pasti ada sebab yang lain Allah tak jadi. Mungkin lebih berharga daripada pokok tu tumbuh. Allah nak ajar kita sebenarnya, itulah aku nak ajar kepada kamu. Yang berharga itu adalah pelajaran. Yang bahawasanya Allah yang menghidupkan, bukan kamu yang menghidupkan. Itu pelajaran lebih berharga daripada kamu dapat hasil yang banyak daripada pokok tersebut. Sebab kamu mendapat zikra, mendapat zikir daripada Allah. Mana lagi baik? Pokok yang tumbuh tapi langsung alhamdulillah tak diucapkan, berbanding dengan pokok yang tumbuh tak ucap alhamdulillah, dengan pokok yang tak tumbuh tapi orang tu beringat Allah itu yang menghidupkan segala benda. Mana lagi berharga sebenarnya? Sebab itu, dalam cerita Nabi Musa dengan Khadir bila nak pergi berjalan ke Suratul Kahfi itu kan, apa yang Khadir sebut kepada Nabi Musa alaihissalam masa nak bawa Nabi Musa pergi berjalan untuk pergi belajar? Terus tahu kan cerita ni kan? Nabi Musa nak pergi ikut Khadir pergi berjalan, pergi belajar. Kan ada Khadir letakkan syarat.
Dia kata, la tas'alni an syai'in. Kau tak boleh tanya satu soalan pun sepanjang perjalanan. Hatta uhditha laka minhu dhikra. Sampailah aku akan datangkan penjelasan itu untuk kamu. Maksudnya Khadir bagi jaminan, kau jangan tanya sebab nanti aku akan explain. Bukan minta explain langsung. Nanti, bila tiba masa dia, aku akan explain. Tapi apa kata Khadir waktu dia kata dia nak explain? Dia kata, yang aku akan explain adalah bukan ilmu. Tapi yang aku nak explainkan kepada kamu sebenarnya adalah dhikra. Dhikra. Boleh dia kata, hatta uhditha laka minhu ilman. Boleh je Khadir sebut macam tu. Tapi kenapa hatta uhditha laka minhu dhikran? Kenapa dia kata dhikran? Sebab yang Khadir nak ajarkan kepada Nabi Musa sepanjang perjalanannya adalah bukan semata-mata knowledge, tetapi yang aku nak ajarkan sebenarnya adalah sesuatu ilmu yang kau boleh guna pakai sampai bila-bila. Itulah dhikra. Mana dhikra? Peringatan. So masa dengan ilmu yang kita dapat tu, kita akan jadi lebih beringat. Sebab itu modul yang Nabi Musa lalui dengan Khadir tuan-tuan sekalian adalah modul yang berkonsepkan learning by experience. Rasa? Sebab biasanya tuan-tuan sekalian, bila kita belajar dengan pengalaman, benda itu lebih lekat dan lebih ingat. Setuju tak setuju? Betul tak betul? Ada tak tuan-tuan sekalian hari ni, tuan-tuan sekalian mengalami satu pengalaman dan tuan-tuan sekalian belajar daripada pengalaman tu, lepas tu tak buat dah sampai bila-bila? Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Saya ada dua perkara tuan-tuan sekalian yang saya belajar daripada pengalaman. Dan sampai sekarang saya akan berhati-hati untuk dua perkara. Pertama, kalau jeram air ataupun masak bubur tuan-tuan sekalian, kita tutup kan? Kita letak atas kita punya periuk. Periuk. Okey, semuanya periuk. Dalam periuk tu tuan-tuan sekalian, kita tutup dengan kita punya penutup tu. Saya belajar tuan-tuan sekalian, masa kita nak buka, nak check, sebab bila tanda tertutup, kan buat berkumpul. Tak nampak macam mana kondisi bubur. So, kita kena bukakan nak tengok macam mana kondisi bubur kan? So, saya belajar, jangan letak muka atas periuk. Simple tau benda ni, nampak macam kelakar. Tapi saya belajar benda tu sampai sekarang. Sebab pernah sekali, ni masa anak saya kecil, ni sulung ni. Masa saya kecil, isteri saya tengah duk jeram bubur nak bagi anak saya makan. Dia nak siapkan makanan banyak-banyak lah. Letak labu, letak brokoli tuan-tuan sekalian dalam bubur tu. Tuan-tuan sekalian. Lepas tu dia minta isteri saya sebab masa tu tengah uruskan, dia tengah buang air besar masa tu tuan-tuan sekalian. Saya kena monitor bubur tu macam mana. Saya pun dengan confident tuan-tuan sekalian tak pernah tolong mak masak bubur sebelum ni. Kan? So saya pun confident nak tengok macam mana kondisi bubur. Kita tengok tu in time macam tu, buka benda. Steam tu naik ke muka. Mana lah masa tu menjerit tuan-tuan sekalian. Dalam mata tengah terbuka. Kan kita nak tengok, mata tengah open, widely open lah masa tu. Kita buka zoom, steam tu, pop of steam naik tuan-tuan sekalian. Menjerit tuan-tuan sekalian saya kena masa tu. Mana sangat. Saya belajar tuan-tuan sekalian start pada tu, nak buka apa pun, kuah kita duk panaskan pun kita tutup. Jangan letak muka atas atau periuk. Jangan sekali-kali. Satu. Kedua tuan-tuan sekalian saya belajar, basikal gear. Kalau kita nak naik bukit, kita guna gear satu. Tapi bila kita on the way balik, tuan-tuan sekalian, nak turun bukit, jangan guna gear satu. Naik basikal. Sebab tuan-tuan sekalian, saya pergi tuition. Kat rumah cikgu saya tuan-tuan sekalian, memang atas bukit. Si first time tuan-tuan sekalian, baru start sekolah, masa tu mak hantar saya tuition. Saya pergi naik basikal dengan kawan-kawan. Tuan-tuan sekalian. Ya. Okey. So tuan-tuan sekalian, bila mana kita naik bukit, nak sampai rumah cikgu tu, kita pun kadang-kadang terlupa lah tuan-tuan sekalian, balik tu nak tukar gear. Bayangkan tuan-tuan sekalian, turun bukit dah laju. Kita setel nak kayu, tapi tengah gear satu. Kan bila gear satu, kan dia punya pedal tu kan dia nampak dia macam dia smooth sikit tak? Dia macam tidak ada macam ada berat sikit. Dia macam ringan sikit. So bila kita duk kayu dengan kaki kita tengah kuat mengayuh pedal, gear satu. Memang tuan-tuan sekalian tersungkur tuan-tuan sekalian masuk. Tengah turun bukit tersungkur. Biasa orang sujud atas janda, saya sujud atas gelangan dia. Dulu mana orang dah pakai helmet tuan-tuan sekalian? Ni dahi saya ni sempatlah ada tali sujud tuan-tuan sekalian. Kesan sujud tu. Oh tuan-tuan sekalian dahsyat. Start pada tu tuan-tuan sekalian saya tak pernah lupa nak fokus nak perhatikan gear tu kat gear berapa dulu next. Itulah zikra. Poin saya nak sampaikan. Itu zikra. Dan tuan-tuan sekalian, cuba tengok tuan-tuan sekalian, Nabi Musa bila dibawa oleh Khadir tu kan, first sekali dia bocorkan sampan.
Lepas tu dia pergi bunuh budak tuan sekalian. Yang ketiga dia bina balik dinding. Yang tempat tu orang tak nak layan, dia pun sebagai tetamu. Semua experience tu Nabi Musa gunakan sebagai bekal sepanjang kehidupan. Bukan ilmu untuk hari itu je, tapi sepanjang kehidupan ilmu itu dimanfaatkan. Maka bila ilmu itu digunakan sepanjang kehidupan, diingati sepanjang kehidupan, maka disebut sebagai zikr. Gitu. Okay, boleh faham sekarang ni? So, Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tu saya kata, bila Allah tak tumbuhkan pokok sebagai contoh kita punya isu tadi, maka anggaplah itu adalah zikra. Zikra daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Zikra daripada Allah. Okay. Baik. Sebab tu kita sebut subhana. So Allah tak lemah. Allah itu tak pernah lemah. Allah berkuasa untuk menetapkan yang terbaik kepada hamba-hamba. So Allah kata khalaqal azwaja kullaha. So antaranya yang kenapa Allah tak lemah, sebab Allah menciptakan sesuatu itu secara berpasangan. Azwaj. Berpasangan atau pasangan. Setiap perkara Allah kata khalaqal azwaj. Allah ciptakan dalam keadaan berpasang-pasangan. Saya rasa saya pernah kongsikan. Terus perasan tak dalam ayat yang ke-34 tadi, bila Allah sebut Allah jadikan, Allah sebut waja'alna. Perasan? Jadikan dalam sebutan ja'ala. Tapi dalam ayat ke-36, bila Allah sebut Allah jadikan, Allah ciptakan, Allah sebut khalaqa pula. Kan? Faham tak? Faham apa argument saya nak bagikan sekarang? Tadi ja'ala. Sekarang jadikan dalam sebutan khalaqa. Kenapa berlaku perubahan sebegitu? Kenapa masa asalnya bumi itu mati, bila Allah nak jadikan sesuatu, Allah sebut jadikan itu dalam sebutan ja'ala. Tapi kenapa bila Allah dah jadikan benda itu, Allah nak create benda-benda baru untuk benda yang sudah ada, Allah sebut khalaqa. Kenapa? Saya nak kongsikan apa beza ja'ala dengan khalaqa rasanya. Dah kan? Apa beza dia? Oh lupa. Okey. Sebab macam mana nak guna wak ibu katakan. Tapi tak apalah. Tuan-tuan sekalian, okey. Kalau tuan-tuan sekalian ada nota boleh catat. Okey. Perbezaan di antara khalaqa dengan ja'ala. Simulakan dengan khalaqa dulu Khalaqa ni bila Allah sebut jadikan dalam sebutan khalaqa, yang Allah nak highlightkan daripada perkataan khalaqa ni adalah kekuasaan Allah ataupun keagungan Allah dalam menjadikan sesuatu. Itu adalah khalaqa. Highlight dia adalah keagungan kekuasaan. Itu adalah kalau Allah gunakan khalaqa. Tapi kalau Allah sebut ja'ala, highlight dia ataupun fokus yang Allah nak bangkitkan adalah rahmat Allah dalam menjadikan sesuatu. Dapat langkah poin perbezaan. Khalaqa, highlight dia adalah apa tadi maksudnya? Keagungan kekuasaan Allah. Ja'ala, highlight dia adalah rahmat Allah dalam menjadikan sesuatu. Okay, now apply pada ayat 34. So kalau ja'alna digunakan dalam ayat ke-34 ni, iaitu Allah kata Allah jadikan ada kebun-kebun, adanya nakhil, ada pokok kurma, adanya anggur-anggur, adanya mata air. So Allah nak kata Allah jadikan semua itu sebab apa? Rahmat Allah. Sebab Allah sayang kepada hamba-hamba. Sebab asalnya bumi ini mati. So bila Allah jadikan semua benda tu tuan-tuan sekalian, sebab Allah nak bagi tahu aku ni sayang ke hamba-hamba aku. Sebab tu aku jadikan benda. Itu ja'ala. Sebab itu dalam doa kita lepas solat, tuan-tuan sekalian perasan tak bila kita minta Allah jadikan sesuatu kepada kita, kita tak guna Allahumma khalaqna. Tapi kita akan guna Allahumma ja'alna. Perasan tak? Dalam doa kita banyak ja'alna. Sebab dalam doa kita bukan minta Allah bagikan sesuatu benda yang baru. Tapi kita minta pada Allah untuk Allah bagi rahmat kepada kita. Boleh faham? We are begging for rahmat Allah dalam doa kita. Sebab tu banyak perkataan ja'alna dalam doa. Allahumma ja'alna Allahumma ja'alil Quran, doa awal tadi. Allahumma ja'alil Quran al-azim rabi'a qulubina. Kan banyak doa-doa ja'alna. Okay? Sebab kita bukan minta sesuatu yang baru Allah jadikan. Kita minta Allah dengan rahmat dia bagi rahmat kepada kita. Tetapi kalau kita applykan pula pada ayat 36, bila Allah guna subhanalladzi khalaqa, maka Allah nak sebutkan tentang idea kekuasaan dia dan keagungan dia dalam menjadikan sesuatu. Sebab itu Allah letakkan subhana di awal. Faham tak? So, bila Allah nak create sesuatu dengan kuasa dia, hatta menciptakan sesuatu yang baru sekalipun, Allah tidak pernah lemah. Allah tak pernah lemah. So sebab tu Allah guna subhanalladzi, bukan ja'ala, tapi Allah kata khalaqal azwaj. Dan satu lagi tuan-tuan sekalian,
Bila bercerita tentang pasangan atau wasiat, semua itu abunda tanda kekuasaan ke tanda rahmat Allah kepada manusia? Bukan rahmat. Tanda kekuasaan. Kenapa saya kata kekuasaan? Biasa tak tokosnya dapat kad jemputan kahwin? Biasa tak kita tengok orang tulis kad jemputan kahwin tu, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah menjadikan pasangan kepada manusia. Kan? Surah Az-Zariyat tu tokosnya biasanya. Kan? Maksudnya apa tu? Wa ayatul humul macam ayat tu mesti tak ingat ayat tu. Tapi surah Az-Zariyat. Biasanya dalam surat-surat kad jemputan kahwin tu, biasanya mesti akan ada ayat di antara tanda-tanda kekuasaan kami jadikan manusia ini berpasangan. Kan? So jelas kenapa Allah guna khalaqa dalam ayat ini, sebab bila bercerita bab pasangan memang ceritanya pasal kuasa Allah. Sebab tu tuan-tuan sekalian, hari ini bila cerita pasal kalau dari sudut manusia lah jodoh ni tuan-tuan sekalian memang kita takluk pada kuasa. Betul tak? Siapa sangka tuan-tuan sekalian hari ni kalau nak kata jodoh tu bukan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, mana mungkin orang Negeri Sembilan boleh jumpa orang Kelantan pada hari ni. Daripada mana kekuatan ataupun kemampuan untuk orang yang berada pada jarak jauh boleh berkahwin dan bersatu pada hari. Kan? Betul tak? Tak dapat dinafikan jugalah ada orang yang kahwin dengan orang sebelah rumah dia. Ya, rumah sini, betul tak? Tapi nak katanya, inilah kuasa Allah. Tak pernah berjumpa kat mana-mana sebelum ni, tak macam mana cerita, pak kahwin orang. Jodoh, kuasa Allah. Itu tanda Allah tu tak lemah kepada manusia. Allah jadikan manusia berpasang-pasangan. Dan tuan-tuan sekalian, bukan sekadar manusia dia berpasang-pasangan. Semua makhluk Allah, hatta pokok-pokok, hatta haiwan pun tuan-tuan sekalian ada pasangan. Ada pasangan. Dan tuan-tuan sekalian, kalau dalam konteks ayat ni Allah cerita pasal pokok lah. Khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim. Allah kata apa? Daripada pasangan-pasangan itu sama ada daripada yang ditumbuhkan daripada bumi. So dekat Allah spesifikkan pasangan itu daripada celah mana. Daripada sama ada daripada bumi, wa min anfusihim, ataupun daripada diri mereka sendiri. Bukan cerita pasal pokok, cerita pasal seluruh makhluk yang berpasangan. Okay? So Allah kata ada jenis pasangan ni mungkin daripada yang ditumbuhkan daripada bumi, so itu untuk pokok-pokok, dan ada wa min anfusihim, daripada jenis mereka sendiri. Wa mimma la ya'lamun, dan ada pula yang tidak diketahui oleh manusia. So tuan-tuan sekalian, ada 3 benda Allah sebut kat sini. Ada pasangan yang ditumbuhkan daripada bumi untuk pokok-pokok, ada daripada diri kita sendiri, kalau kata manusia dengan manusia, kalau daripada haiwan dengan haiwan, kalau singa dengan singa, tiger dengan tiger, tuan-tuan sekalian, maksudnya itu adalah jenis mereka. Tapi yang saya tertarik tuan-tuan sekalian adalah wa mimma la ya'lamun. Dan ada daripada yang kita tidak ketahui. Seolah-olah ada makhluk yang hidup kat muka bumi dan mereka ada pasangan mereka sendiri tuan-tuan sekalian. Tapi makhluk itu tidak diketahui oleh. Tuan-tuan percaya tak ada lagi makhluk yang di luar daripada pengetahuan manusia? Saya tak percaya. Dan terbukti baru ni tuan-tuan sekalian kan, setelah daripada Nabi Adam sampai ke beberapa bulan yang lepas, orang tak pernah jumpa pun makhluk tu, tetapi ada satu teknologi yang orang buat, dia buat drone dalam air. Tuan-tuan sekalian tahu tak video yang viral baru? Dia buat drone dalam air tuan-tuan sekalian untuk pergi selam ke lautan yang sangat dalam ke dasar sana. So drone tu memang dicipta untuk tahan pressure dan sebagainya tuan-tuan sekalian. Okay, dia pergi selam tanpa ada orang penonton, dia just control guna drone saja tuan-tuan sekalian. Guna drone saja. Drone air. Dan ternyata tuan-tuan sekalian, bila makin ke bawah makin gelap sangat-sangat tuan-tuan sekalian, sangat gelap. Dan ditakdirkan bila buka lampu di tengah laut yang sangat dalam, tiba-tiba jumpa makhluk yang tak pernah dilihat sebelum dalam dasar. Hidup dia tuan-tuan sekalian. Kapal selam pun tuan-tuan sekalian dalam kedalaman yang tertentu tuan-tuan sekalian akan remuk tuan-tuan sekalian bila kedalaman sebegitu. Ada makhluk Allah boleh hidup dengan tenang bahagia dalam keadaan gelap gelita sebegitu. Mungkin bagi kita gelap, tapi bagi mereka mungkin cerah dan terlampau amat dekat bawah sana. Okay? So betul tak? Kita perakui tak pada hari ini akan ada makhluk yang kita tak pernah, yang mungkin tak sampai pada pengetahuan manusia yang paling cerdik kat bumi. Tapi dia hidup atas pengawasan Allah Subhanahu.
Semuanya Allah jamin rezeki dia, semua Allah jaga kehidupan. Ada. Sebab tu Allah bangkitkan ada jenis creatures yang ketiga ni. Wa mimma la ya'lamun. Ada jenis yang kamu tak tahu tentang benda. Dan Allah sebut secara fakta dalam sekalian, la ya'lamun. So Allah tidak sebut ma ya'lamun, Allah kata la ya'lamun. Sebab kalau ma ya'lamun, seolah-olah manusia akan boleh declare, aku tahu semua makhluk kamu ke bumi ni. So Allah kata ma, sebenarnya tak. Kamu tak tahu. Tapi bila Allah kata la ya'lamun, secara faktanya yang kamu tak boleh deny, memang akan ada makhluk yang kamu tak akan pernah tahu kewujudannya kamu ke bumi. Tapi dia, aku jaga, aku bagi dia jodoh, aku bagi pasangan kat dia, dia hidup. Ada benda. So far sampai 36, sama ada di Zoom dan juga di sini. Did we see kekuasaan Allah daripada ayat-ayat? Kalaulah sejarah tak mampu untuk menundukkan kita kepada Allah, kalau Quran itu dilihat terlalu sukar untuk kita faham lalu menghasilkan ketundukan kepada Allah, takkanlah bumi, alam sekeliling kita yang perlu kita buka mata hati kita dan mata kasar kita untuk melihatnya, takkan benda tu pun tak boleh menghasilkan ketundukan kepada Allah. Tengok langit, tak rasa ke kecil kita tuan-tuan sekalian? Tengok segala sistem Allah jaga kat muka bumi ni, tak rasa ke kita tak mampu nak buat seperti mana Allah kata Allah yang buat semua benda? Tak boleh ke kita? Sebab tu tuan-tuan sekalian, bila ada je manusia tolak hari kiamat dalam Al-Quran, cuba tuan-tuan sekalian tengok antaranya surah An-Naba. Kan Allah cerita pasal orang yang bertanya-tanya tentang hari kiamat, amma yatasaalun. Mereka sedang bertanya-tanya tentang hari kiamat, anin naba'il azim. Bahkan mereka berdebat, bertelagah tuan-tuan sekalian, alladhi hum fihi mukhtalifun. Takut kiamat tak berlaku kot. Berlakulah tak berlaku kot. Berlakulah tak berlaku kot. Berdebat. Mukhtalifun. Lalu Allah kata kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. One day you will know. Satu hari nanti kamu akan tahu. Manakah jawapan yang betul di antara pertelagahan kamu tu? Berlaku ke tidak? Tapi lepas Allah kata kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun, tengok ayat ke-6 macam mana? Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaj wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Daripada ayat 6 sampai ayat 16 tuan-tuan sekalian, semua cerita pasal apa? Pasal fenomena alam dan alam sekeliling saja. Dan cerita pasal benda ni datang lepas apa? Lepas cerita pasal hari kiamat. Apa kaitannya? Sebab kiamat tuan-tuan sekalian, bila Allah kata akan berlaku destruction, kehancuran. Kan bila kiamat the first law, bila sangkakala yang pertama tuan-tuan sekalian, kehancuran. Idenya adalah destruction, kehancuran. Tapi manusia tak boleh nak beri benda ni. Dia rasa macam tak logik. Bila sebut pula second law akan berlaku kehidupan semula, kebangkitan semula, ada manusia-manusia kata tak logik, mana boleh. Dah mati-mati lah. Itu kepercayaan orang Quraisy di Mekah tuan-tuan sekalian. Bagi mereka dah mati habis. Tak ada dah cerita pasal kena hidup semula, kena masuk syurga, neraka, kena hisab. Bagi dia orang yang tak percaya benda ni. Okey, kenapa agak-agak orang Mekah tak percaya? Sebab bukan orang Mekah je, hatta kita pada hari ni pun tuan-tuan sekalian, hatta kita pada hari ni pun tuan-tuan sekalian suka percaya pada benda-benda yang kita nampak dulu, betul? Benda-benda tak nampak, mana kita nak percaya ni? Terang, susah nak percaya. Hatta wish pun kita tak percaya pada hari ni, betul? Wish pun kita tak percaya. Kita kata, oh sepanjang saya hidup berpuluh tahun kat sini, tak pernah sesak jalan ni. Wish kata, jangan lalu sini, lalu kok lari sebab ada jam kat depan. Kita kata, mana dah? Kita percaya. Sampailah bila kita lalu jalan yang kita biasa lalu, Wish kata, jangan lalu, tapi kita lalu juga. Bila kita terperangkap jalan jam, masa tu kita kata, lah betul kata Wish. Betul tak? Masa tu baru percaya. Bila nampak jam tu baru kita percaya betul kata Wish. Betul tak? Kita suka percaya benda yang kita nampak tuan-tuan sekalian. Jadi, kenapa kiamat orang tak percaya? Sebab benda tu tak berlaku lagi, tak nampak. Sebab tu Allah cuma respon dalam ayat keempat, satu hari nanti kau akan tahu. Sebab benda tu akan berlaku nanti. Masa tu kau akan percaya. Sebab benda tu dah berlaku depan mata kau. Tapi sebelum benda tu berlaku, aku nak cuba tarik perhatian kamu suruh percaya sekarang. Jangan tunggu bila dah berlaku nanti kau nak percaya. So cara Allah nak suruh kita percaya sekarang adalah kiamat nanti kan berlaku kehancuran kan. Jadi sekarang aku nak bagi tahu ada 11 ayat, semua ayat-ayat ini cerita pasal fenomena alam mereka dan aku yang jadikan semua benda. Bumi, gunung ganang,
tidur, pasangan, semua Allah sebut. Malam, siang, hujan, awan, Allah sebut banyak dalam ayat itu masih. Supaya apa? Kalau kamu susah nak percaya pada benda yang kamu tak nampak, sekarang kamu mulakan dulu percaya pada kekuasaan aku dengan benda-benda yang kamu nampak. Faham tak faham sekarang? Tu cara Allah mendidik. Kiamat kamu tak nampak kan? It's okay, susah nak percaya. Tapi aku nak bagi tahu, mulakan dulu dengan percaya Allah berkuasa untuk menciptakan benda yang kamu nampak. Gitu. So bila kamu percaya aku boleh cipta benda-benda ni semua yang kamu nampak tu, takkanlah bila aku sebut satu hari nanti aku nak hancurkan benda yang aku cipta tu susah bagi aku. Faham tak? Faham tak apa saya? Kerana Allah kata Allah mampu cipta benda tu dan kamu nampak kebesaran Allah menciptakan benda tu, takkanlah kiamat tak logik sebab menciptakan dengan menghancurkan mana lagi senang? Bagi Allah dua-dua tak susah. Kan? Tapi idea membina sesuatu dan menghancurkan sesuatu. Menghancurkan lagi senang tak? Bina rumah, hancurkan rumah, mana lagi senang? Hancurkan lagi senang. Tak? So takkanlah kiamat tak logik sebab bina tu aku. Takkanlah hancurkan susah bagi aku. Gitu point dia. So begitu juga tuan-tuan sekalian dalam ayat ini. So kenapa Allah bawa kita punya perhatian kepada fenomena alam? Sebab ini adalah benda-benda yang kita nampak. Sejarah. Ayat sebelum ini tentang sejarah kan? Sejarah mungkin kamu tak nampak sebab benda tu berlaku pada masa lampau. Kamu mungkin susah nak dapat petunjuk daripada ni sebab kamu rasa macam betul cerita ni. Kamu ada keraguan. Benda kamu tak nampak. Tapi pasal pasangan, pasal pokok kurma, pasal buah anggur, benda tu kamu tengok sendiri. Ada pasangan, kamu tengok sendiri. Ada excuse lagi ke nak bagi pada Allah Subhanahu. Sebab tu lepas habis babak ni tuan-tuan sekalian, dah tak ada modul lain dah. Terus Allah sebut wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Lepas Quran punya subjek ada modul sejarah, lepas modul sejarah ada modul alam sekeliling. Tapi lepas modul alam sekeliling ada lagi tak modul lain? Tak ada dah. Sebab ini adalah modul paling simple untuk manusia kembali kepada Allah Subhanahu. Kalau tak kembali lagi tak tahu nak bagi apa. Habis kau cerita. Okay, benar? So cukup sekarang tuan-tuan sekalian. Okey, saya akan letakkan terus note kat sini. So minggu akan datang, minggu akan datang sebab kita 2 minggu sekali kan. Kita pergi dengan Ustaz Arif. So minggu akan datang tuan-tuan sekalian. So yang ada dekat Zoom boleh hadir ke sini kalau sampai berkelab kan. So sebab minggu lepas tuan-tuan sekalian hadir tapi Ustaz tak hadir. Dah. So hari ni saya hadir, pelajar pula tak hadir ramai. Kan? Tuan-tuan sekalian boleh hadir insya-Allah. Mana-mana pun tuan-tuan sekalian untuk slot saya 2 minggu sekali dia pergi dengan Ustaz Arif. Tuan-tuan sekalian boleh giling boleh targetlah. So minggu ni saya, minggu depan Ustaz Arif, minggu seterusnya lagi saya. So insya-Allah saya cukup bagi komitmen lah untuk kuliah fizikal kat sini. So jemput hadir tuan-tuan sekalian keluarga di Zoom, hadir kat sini untuk kita bersua muka lah. Rindu sebenarnya tu dia point dia. Rindu semua. 2 tahun tu pun jumpa dekat Zoom je tuan-tuan sekalian. Zoom tu pun off camera. Zoom tu pun off camera. Haji Mazlan je selalu dah. Haji Mazlan je selalu buka kamera. Kita nampak Haji Mazlan semua. Itu masih jumpa lagi kan. So kita jumpa minggu yang akan datang, 2 minggu lagi insya-Allah kita akan sampai pada ayat ke-37. Saya letak kat sini rimak seperti biasa. Terima kasih semua tuan-tuan sekalian. Kalau ada kekurangan saya mohon maaf sebelumnya tuan-tuan sekalian. Kalau ada kesilapan, ketelanjuran bicara gurau yang tak kena jaga tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum yang hadir di sini dan juga di Zoom. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah wa surah al-'asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Walaupun dekat online tapi aktif ni tuan-tuan sekalian, dia punya ruangan chat tu ada je, masya-Allah. Terima kasih semua yang hadir dan juga di Zoom. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul ni kita sejam setengah kan? Sejam setengah kan? Kopi pula. Takut 2 jam.